Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pagi! Apa khabar semua? Alhamdulillah Hari Isnin, hari permulaan untuk minggu ni Tuan dan Puan uh, Saya dah 2 hari bercuti So hari ni saya kembali dengan satu topik baru Topik dia adalah Kenapa kita stuck dalam hidup kita Actually topik ni adalah topik yang bersambung daripada minggu lepas Cuma saya nak bagi tajuk baru Dan moga-moga dia boleh bagi manfaat pada anda Zaid Jojo, apa khabar? Haryati Hamim, apa khabar? Waalaikumsalam, Okey. So, tuan-tuan, balik-balik pada topik saya adalah Kenapa kita stuck dalam hidup kita? Tuan-tuan mesti nak tahu kan? Sebab ramai daripada kita Sebenarnya stuck di satu tempat Benda ni boleh berlaku dalam hubungan kita, suami-isteri Hubungan kita dengan mak ayah Kerjaya kita, tuan-tuan dan puan, Kita stuck somewhere Kita stuck dekat dalam bisnes kita Okey Dan kadang-kadang Kadang-kadang ini yang paling best eh? Kita juga boleh start kat kemahiran kita ha, Kemahiran kita Ada setengah daripada kita tuan-tuan Sedang melalui proses ini Dan uh, tak jumpa jalan keluar Jadi hari ni Hari ni Saya nak berkongsi dengan anda Bagaimana Bagaimana tuan-tuan Untuk Tidak start ha, Tidak start tuan-tuan dan -tuan, eh? Kan Mahal ni Ilmu ni kejap eh? Ha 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 Oh saya lap kejap apa ni Lap apa the handphone saya ni Okay So tuan-tuan dan puan uh, Very interesting topic Let me share dengan anda Okay Tuan dan puan uh, Saya telah melalui uh, Keadaan stuck ni Berulang-ulang-ulang kali dalam hidup saya Dan saya yakin Saya akan temui benda ni Begitu juga dengan anda Anda uh, Apa ni uh, Pernah stuck dan uh, anda akan start juga tak, tidak lama lagi okay? So, bila anda jumpa keadaan ini Apa yang anda kena faham Saya suka cerita tentang Kenapa kita hadapi benda ni Supaya anda tahu uh, Bagaimana ianya terjadi Dan bila lain kali anda usahakan sesuatu Anda lebih matanglah dalam mengejarkannya ha, Boleh, itu itu maksud saya lah So, kalau saya nak bagi ubat Kadang-kadang ubat ni tuan-tuan tak sesuai untuk semua orang Jadi saya suka cerita tentang punca Supaya bila anda tahu punca dia uh, Itulah dia berkata Anda boleh cegah daripada awal Kan? Okay? So, are you ready for the session? Ha, terima kasih tuan-tuan eh Jadi yang join saya Azilah Terima kasih Azilah join saya Muaz Terima kasih kerana join saya Muhammad Zahrudin Terima kasih kerana join saya Rashidan Terima kasih kerana join saya Fasha Ibrahim Orang Tengganu no. Oh, Orang Tengganu no. Apa khabar? Kan? Salmani Akhir Ahmad eh Jojo semua. Ha. Terima kasih kerana join selah. Okey. Tuan dan puan, uh, Faizul Iku di sini. Tajuk saya hari ini adalah kenapa kita stuck dalam hidup. Um saya nak mulakan dia <laughs> Okey. Okey, uh, first of all, kenapa kita stuck? Disebabkan uh, banyak sebab, banyak sebab eh. Salah satu sebab dia saya gelarkan dia greedy algorithm. Boleh tak tolong tuliskan kat itu Greedy algorithm Okay cuma Cumanya saya perasan uh, Greedy algorithm ni Susah nak difahami uh, Sebab saya cuba menerangkan Jadi uh, Hari ni saya akan terangkan dengan Sepanjang-panjang lebarnya Jadi tuan-tuan dan puan-puan Kena betul-betul luangkan masa Kenapa? Sebab Ini mungkin kunci Untuk kita pergi jauh dalam hidup kita sebenarnya Okay sebab uh, bila kita stuck kita akan cuba terjah juga tapi unfortunately kadang-kadang kita tak tahan lama last kali apa yang akan berlaku pada kita Tuan-tuan pernah tak stuck satu tempat lepas tu tuan-tuan tak berjaya mengatasi stuck stuckness tu oh, stuckness bukan kan stuck tu akhirnya apa tuan-tuan buat tuan-tuan tinggalkan benda tu dan tuan-tuan cuba benda lain pun stuck juga cuba benda lain stuck juga maknanya kita ni tuan-tuan ada satu masalah Buat apa je kita stuck? Kan? Sampai kan... Satu masa tu kita dah boleh agak tau. Kita akan stuck kat sini. Kita akan stuck. Ya Allah! Stuck juga lagi. Kenapa lah kan? So, benda-benda macam ni lah kan? Yang... Yang kadang-kadang mengganggu gugat kita lah. Okay. So, tuan-tuan. Uh, dia ada banyak sebab kenapa kita stuck. Hari ni saya nak bicara tentang satu perkataan. Nama dia... Greedy Algorithm. Tuan-tuan, dengar betul-betul ya. Saya nak bagi anda cerita... Dan dalam cerita ni saya akan cuba terangkan Dan keduanya, saya ada bawa pensel dan kertas Nanti saya akan lukiskan juga Ha, Okay, so tuan-tuan um, Keadaan ni macam ni tuan-tuan eh Cuba dapatkan cerita saya ni eh Saya suka bawa kisah tentang isteri saya tuan-tuan Okay Tuan dan puan Perasan tak? Orang perempuan ni Salah satu dia punya kebanggaan adalah Memasak Untuk keluarga dia Dan orang perempuan ni suka sangat Kalau kita, uh, dia masak Orang puji masakan dia Betul tak? Sebablah itu bentuk kemenangan dia dalam mengurus keluarga sebenarnya Betul kan? So Ada satu ketika tu Kami suka makan uh, Kuih Seri muka tuan-tuan Tuan-tuan ha, pernah Buat seri muka tak sendiri? Kan? Jadi Isteri saya suka masak Apa ni? Dia Dia perasan yang kami ni Suka makan seri muka Okay? So Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kepada yang baru join saya Hari ni topik saya adalah kenapa kita start dalam hidup kita Sebab kita start adalah kerana greedy algorithm Pagi ni saya nak terangkan panjang lebar tentang greedy algorithm Tuan-tuan kalau rasa sesi ni manfaat Tolong share tuan, tuan tolong, share, tolong like, tolong bagi komen sikit Bagi saya semangat sikit Hari ni saya sini pagi kan? So nak faham greedy algorithm ni Salah satu punca dia tu uh, Saya nak share satu cerita Cerita ni macam ni tuan-tuan eh? Isteri saya ni dia suka memasak dan Dan Orang perempuan biasa lah kan Kalau dia masak Kalau kita puji Dia suka lah kan Sebab itu satu bentuk kemenangan dia Dalam mengurus Mengurus keluarga lah kan So Ada satu ketika Isteri saya ni tuan-tuan uh, Dia perasan yang kami suka makan seri muka Haa <laughs> Okay Bukan saja saya suka makan seri muka Bapak, apa ni, bapak saya pun suka makan seri muka Iaitu mak, Bapak metua dia lah Dan i, ibu saya pun suka makan seri muka Iaitu ibu metua dia lah Jadi ja. apa dia buat dia cuba membuat percubaan untuk membuat seri muka dia sendiri kan? <laughs> Jadi apa yang berlaku tuan-tuan Biasanya kalau kita nak ni, tengok satu resipi ni Bila kita nak buat Cara paling simple macam ni tuan-tuan Buka lah YouTube Betul tak? Google ataupun buka YouTube So itulah yang dia buat Dia pun buka YouTube Dia pun buka Google lah Kan? Cari resepi Cara nak masak seri muka tuan-tuan Uh, dan dia cuba memasak. Tuan-tuan, percayalah tuan-tuan eh. Uh, kali pertama dia cuba, tak menjadi. Tapi kami cuba nak jaga hati dia lah. So kami kata, oh, okey lah ni, okey lah ni. For the beginning ni, okey lah ni, okey lah ni kan. Ha, so apa jadi? Dia perasan something wrong dengan seri muka dia tersebut. And she keep on trying macam-macam uh, menu, apa ni, resepi seri muka dalam YouTube. Sampaikan satu masa tu, kami dah mula kata ehm um, Alah, kita orang bukan sangat minat sangat pun seri muka kan. Sebenarnya bukan apa. Uh, asyik buat seri muka je kan. Jadi, bila dia asyik buat seri muka je, tuan dan puan tahulah kan seri muka ni bukan benda yang kita boleh makan banyak. Seketul, dua ketul, okey dah kan. So, sampai satu masa tu kita orang <tuk> dah Allah seri muka lagi, seri muka lagi. And my wife, my wife, dia sedang berjuang tau untuk menyediakan seri muka yang terbaik untuk family dia. Dan saya nampak dia sebenarnya stuck dekat membuat seri muka tersebut Okay So tuan-tuan uh, Do you get me? Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Faizul Ikuan di sini Tajuk saya ini adalah kenapa kita stuck dalam hidup uh, One of the reason Because of greedy algorithm tuan-tuan Which is uh, Teori ni tuan-tuan sangat suka nak difahami Saya mula dengan satu cerita kan? Cerita yang anda dengar tadi lah Bagi siapa yang baru join saya Anda kena tengok replay balik cerita saya dan apa ni Supaya anda boleh faham uh, Kenapa algorithm ni berlaku Okay Tuan-tuan balik-balik Isteri saya cuba nak buat uh, Seri muka Dan Dia Rujuk kepada YouTube Google untuk buat seri muka Dia cuba kali pertama Kali kedua Kali ketiga Lot of thing happen Kan okay. uh, Kalau anda pernah buat Apalah anda pernah buat seri muka Anda boleh tengok seri muka ni kan uh, Bukan mudah nak buat seri muka tuan-tuan eh. Kadang-kadang atas tu jadi lembik Kadang-kadang bawah tu jadi keras sangat Kan ya, sebab atas dia tu kan layer kuning bawah tu pulut kan betul tak So dah saya nampak isi saya macam stuck sebenarnya Kan ya. Dan bila dia stuck dia pun macam Alamak dia kata bang Saya dah cuba banyak kali bang Tapi benda ni macam tak jadi lah bang So nak jadikan cerita Nak jadikan cerita Satu hari Kan ya, Dia ambil peluang Untuk pergi belajar Cara buat seri muka Dengan seorang uh, Yang berniaga seri muka untuk orang golongan-golongan apa ni kelas terkayangan ni. So kebetulan tak macam mana dikenal ada seorang sahabat dia tu. Uh, sahabat dia ni dia suka buat kuih-kuih talam, kuih-kuih dalam talam ni dan jual kepada kelas-kelas kayangan Maksudnya apa? Dia tak jual kat tepi jalan. Dia jual kepada mak datin, mak datin, kepada orang-orang yang berduit lah. Maknanya seri muka dia tu agak mahal sikit. So apa dia buat? Dia ambil inisiatif kan. Dia pergi ke rumah orang tu dan dia cuba belajar buat seri muka. Tuan dan puan, apa yang berlaku pada dia? Lepas dia balik saja, kan? Dia buat seri muka yang saya boleh katakan, minta maaf lah saya, saya puji ni ikhlas eh. The best seri muka ever, tuan-tuan. Okey, permukaan seri muka tu cantik hijau, kan? Sebab seri muka ni kalau salah buat dia nanti macam kawah-kawah bulan tu, oh. kawah-kawah bulan, kan? Dia buat cantik gila, tuan-tuan puan, puan Dan sejak daripada hari itu, kan? Dia cuba buat lagi dan lagi Uh, dan semua orang start puji Setiap kali uh, ada majlis saja orang kata Isteri eh, muka Ina tak buat ke? Ha, isteri saya nama Ina kan? Dan yang bestnya pun, Ada orang dah cuba nak order kat seri muka dengan dia <laughs> Dia nak order seri muka dengan dia Dan uh, sampai dia jadi takut dah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan So, tuan dan puan uh, Apa maksud greedy algorithm kat sini? Tuan dan puan uh, Greedy algorithm ni Dia datang daripada uh, Terminologi matematik di mana kita manusia ni bila kita buat sesuatu kita ada satu perangai apa perangai kita kita suka ambil jalan mudah untuk menguasai sesuatu untuk mempelajari sesuatu untuk menguas apa ni untuk menghusakan sesuatu ini perangai kita greedy algorithm maksudnya apa kita tamak kita tamakkan benda yang mudah untuk lakukan sesuatu which is in most cases dalam banyak keadaan sebenarnya greedy algorithm ni tak sesuai dan tidak menjayakan kita uh, in a way kita akan stuck sebab dia hanya dia panggil apa instant relief saja. Uh, maknanya kalau kita gunakan kaedah greedy algorithm ni uh, kita akan pergi sampai satu level tetapi kita akan stuck kat situ. Ha tuan-tuan faham tak apa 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 yang saya maksudkan. Tetapi apa berlaku pada isteri saya bila dia stuck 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 apa dia buat? Dia pun pergi cari guru Yang mana guru tu kan, Ajar dia Bila pergi mencari guru ni dah Mudah tak tuan-tuan Tak semudah Google, YouTube semua Betul tak? Dia kena menghadap guru Kena be patient Betul tak? Kalau YouTube buka kat handphone je lah kan Betul tak? Tapi dia pergi menghadap guru Hampir setengah hari Dan dekat situ dia belajar Hasil daripada Dia mengambil jalan jauh Jalan jauh ni maksudnya apa? Kena pergi belajar lah Jalan mudah maksudnya apa? Tengok YouTube lah. Greedy algorithm. Jalan mudah. Jalan jauh apa? Pergi tengok. Uh, apa ni? Pergi tengok. Uh, pergi belajar dengan orang. Dan akhirnya hari ni. Dia punya seri muka tuan-tuan. Kan? Telah di order oleh orang. Dan dia boleh buat bisnes seri muka dia nak. Cuma dia tak prefer nak buat lah. Sebab dia kata bang saya. Saya tak nak lah orang duk order, order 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 kan. So saya ingat. Saya nak bantu je lah. Apa ni saya dah puas dah. Saya kan? Lepas tu what she do She go back to that lady yang dia belajar tu Dia belajar tentang kuih-kuih talam yang lain Dah tuan-tuan apa saya nak cerita dengan anda Saya nak cerita macam ni tuan-tuan eh. um, Bila kita nak mencapai sesuatu Kita tak perasan yang sebenarnya Kita akan cuba capai sesuatu dengan jalan mudah In most cases Jalan mudah inilah yang akan buatkan kita stuck di satu tempat Dan akhirnya boleh kata kita stuck selamanya Ataupun kita berubah pada satu benda lain So, tuan dan puan Yang lah perkara yang saya nak share dengan tuan dan puan pagi ni Okay Do you get me tuan, -tuan dan puan-puan? Kan? Kalau you get me tu bagus sangat lah saya nak share dengan anda So um, Apa ni um, Itu cerita pertama saya Assalamualaikum, Faizul Ikhwan di sini Hari ni saya cerita tentang kenapa kita stuck dalam hidup kita saya dah ada satu cerita dah... Uh, dan saya memilih untuk bercerita... Supaya anda akan lebih faham dengan cerita saya... Saya dah cerita tentang kisah isteri saya... Dengan talam... Uh, kisah uh, uh, talam tadi tu... Uh, seri muka, kuih seri muka kan... So, kisah kedua saya nak cerita... Untuk anda dapat lebih kefahaman... Tuan dan Puan eh... Saya nak cerita tentang saham... Uh, saya mulakan... Tuan Haji Asri kan... Guru saya dalam ni ada... Tuan dan Puan... Saya... Uh, daripada tahun 2004... Lepas hadir kursus dengan uh, Robot Kiyosaki tuan-tuan Dia pernah datang Malaysia Dan rezeki saya pada hari itu Saya pernah hadir kursus dia Dan saya ingat lagi Robot Kiyosaki cerita apa tuan-tuan Robot Kiyosaki cerita uh, Salah satu cara untuk Keluar daripada red race Apa masuk keluar daripada red race Kita masuk dalam Apa ni Kita masih buat benda yang sama je kan Maknanya kewangan kita masih sama je lah kan, kan? So dia kata You kena belajar tentang saham Kata dia saham boleh membuatkan kita keluar daripada kita punya masalah kewangan, kenapa dia punya, apa kata orang tu dia punya pulangan tu, kalau kena gayanya kena gayanya, boleh menghasilkan pulangan yang lumayan sebenarnya, Okey, so apa jadi pada saya uh, saya pun stop, saya pun biarkan macam tu dulu, Sampailah satu hari saya jumpa Tuan Haji Asri tuan, kan uh, dan Tuan Haji kata, Faizul jom join saya punya kelas saham jadi apa berlaku, saya pun join lah Kan? Join uh, dan belajar saham Daripada beliau uh, Dan lepas habis saja kelas apa uh, dia, Lepas saya belajar saham dengan beliau Sebenarnya boleh kata saya ni Bila masa belajar dengan beliau ni Saya tak fokus sangat sebenarnya Sebab saya ni kalau benda teknikal-teknikal ni Saya pening ya, kan? Saya macam Alamak oh, teknikal sangat ni kan Saya saya punya personality ni Tak into detail ya, kan? Kalau anda pernah tengok Anda pernah belajar tentang personality Saya tak into Manakala untuk belajar saham ni Kena ada personality yang Nak belajar detail lah So apa yang berlaku Lepas habis daripada tu uh, Saya cuba Lepas habis kursus je Saya cuba nak uh, Dia panggil apa uh, Melabur saham Okay Tetapi ada satu problem Bila saya nak melabur saham saja Sebenarnya orang yang belajar saham ni Dia ada dua perangai Satu perangai dia apa uh, satu perangai Dia nak belajar Dia nak tahu Apa maksud ni Apa maksud ni bagaimana kan Satu lagi orang yang main saham ni perangai dia apa dah? dia nak tahu daripada orang-orang yang otai sebenarnya kena beli saham apa Okey, yang ni yang lah saya kata greedy algorithm di mana kita nak buat sesuatu ke kita nak mudahkan so apa saya buat apa ni apa saya buat saya tanya lah eh saham apa yang bagus eh? saham apa yang bagus eh? kan ha, dan bila saya dapat saja uh, saham yang bagus tu saya pun beli Padahal sebenarnya dalam kursus Haji Asri Dia kata apa dengan saya Dia kata Jangan ambil by call Bahaya Takut-takut Apa yang diberitahu tu Dah di puncak dah Maksud di puncak ni apa Semua orang dah tahu dah saham tu dah naik Manakala baru kita nak beli je Saham tu jatuh Ataupun saham tu menurun lah dia panggil Kan So Tapi itulah perangai saya kan Perangai saya Apa perangai saya adalah Nak tahu saham mana yang bagus Saham mana yang bagus Betul tak kan ha, Supaya saya tak perlulah buat Study Betul tak So Akhirnya saya mengalami losses Kenapa bila melabur ni kena ada ilmu Jangan melabur suka-suka saja Ingat kan? Dia umpama berjudi sebenarnya kan? So Bila jadi PKP ni Bila jadi PKP ni Apa saya buat kan? Uh, saya saya cakap apa Saya tak ada masa sebenarnya nak belajar Itu itu perangai saya masa tu Jadi apa boleh berlaku Bila jadi PKP ni Saya pun Sedar tentang benda ni I am that I am using greedy algorithm So apa saya buat? Saya ambil inisiatif, saya pergi balik belajar dengan beberapa sahabat lain. Kan? Saya belajar betul-betul detail lah. Setiap hari saya belajar. Which is kan jalan bukan mudah kan? Jalan susah kan? Dan akhirnya alhamdulillah uh, rezeki ada masuk sikit, tuan-tuan. Ada masuk sikit. Dan kalau anda dengar berbanyak yang masuk tu memang memang kata orang tu berbaloi lah dengan uh, apa ni tu? No? Berbanding dengan greedy algorithm which is tak stable sebenarnya. Tuan dan puan, apa yang tuan dan puan kena faham? Tuan dan puan kena faham benda ni saja eh. Kita ni orang macam kita ni kan, bila nakkan kejayaan, kita kan suka tengok orang lain kan? Dan kadang-kadang kita rasa kita ketinggalan. Akibat daripada kita rasa kita ketinggalan, kita akan ambil jalan mudah untuk mencapai supaya kita uh, dapat kerja cepatlah orang-orang lain ni. Contoh-contoh kan. Tetapi itu sebenarnya bukan jalan terbaik dan itulah yang sebenarnya akan buat kaki kita stuck sampai bila-bila. So dan tuan dan puan, uh, saya dah ada dua, dua cerita dah dengan anda tadi dah. Kisah pertama, kisah seri muka isteri saya. Kisah kedua, kisah saya main saham. Kisah ketiga ni, saya nak cerita dengan anda kisah yang berlaku kan, uh, pada beberapa individu yang telah saya lalui. Cuma saya tak tahu benda ni dulu tau. Kan? Uh, ada beberapa sahabat-sahabat saya uh, Kan Alumni kita yang hubungi saya Alumni rahsia ceramah mukau Mereka ni Ada satu masalah ini Yang mereka tak faham Antaranya adalah Mereka ni semua uh, Lepas habis universiti saja Lepas graduate saja Terus buka syarikat konsultan sendiri Tanpa ada pengalaman bekerja Tanpa ada pengalaman uh, Bekerja dengan syarikat konsultan lain Okey, uh, kan? Dan mereka hubungi saya Dia kata apa tau Dia kata macam ni Cik Fadul, Boleh tak suggestkan uh, Mana-mana consultant konsultan yang bagus Saya ingat nak pergi kerja dengan mereka Dan belajar betul-betul lah uh, Saya tanya kenapa Business tak bagus ke Dia kata apa tau Saya sebenarnya stuck Cik Fadul. Saya dah buat business ni 5 tahun Lepas habis saja universiti Saya cubalah nak berniaga Tapi macam Tak jalan lah, Cik Kan So saya rasa something wrong Cik Fadul. Tuan dan puan Kisah ni nak cerita apa ni? Kisah ni pernah berlaku pada saya dulu. Saya dulu habis saja grad kan sampai saya sempat kerja Lepas tu saya terus nak buka syarikat konsultan hanya kerana saya tengok orang lain buka syarikat konsultan Saya cakap tu terang the business I start in the business Sampailah satu hari saya buat keputusan apa saya kata tak boleh ni saya kena apa ni uh, saya kena pergi bekerja dekat sebuah syarikat dan syarikat tu nama dia focus learning tuan-tuan kan -tuan. dan dekat situlah rupanya saya belajar betul-betul Sebenarnya macam mana syarikat konsultan ni So Apa yang berlaku pada saya Peringkat awal tu Greedy algorithm Kita tengok orang lain berniaga Kita kata Aku pun nak berniaga macam dia Kan <laughs> Dan Sebenarnya kita ambil jalan mudah Untuk berniaga Sepatutnya Sepatutnya kan Kita kena pergi belajar So Ini yang buatkan kita stuck Banyak stuck tuan-tuan Puan-puan Saya nak lukis kejap lagi Untuk anda bagi anda faham Betul-betul kat mana kita stuck Saya ada satu case Semalam Erm um, tuan, tuan dan puan ingat tak sekarang saya sedang lancarkan satu program nama dia RCM Go Live. RCM Go Live. RCM Go Live ni dia berbeza dengan RCM kita sekarang ni. RCM Go Live saya ajar mereka macam mana nak go live untuk uh, apa ni untuk berkongsi dia punya ilmu dan dakwah dia. Jadi tuan dan puan, sebelum ni RCM kita buat untuk ceramah yang berbentuk fizikal. So rupa rupanya bila Go Live ni dia berbeza sedikit. So saya pun ajar benda uh, Saya pun iklankan dalam Facebook saya Iklan berbayar lah Saya tengok ada dua orang Dua tiga orang komen apa Dia kata apa Alah tak payah bayar Semua ada dalam Facebook Ya yeah, semua ada dalam YouTube je Belajar kat YouTube je Membazir je bayar mamak ni Ada yang komen macam tu Saya bila tengok komen macam tu Saya kata Alamak Dia ni kenapa lah dia tak faham Saya sebenarnya nak bagi tiket free pada dia sebenarnya <laughs> Supaya dia hadir program saya Ya kan So uh, Malam tadi Saya dapat satu message kami buat hari sabtu lepas kan? Dia kata Encik Faizul uh, Dia tunjukkan result dia Dia punya view Dia punya share hampir 100 share tuan-tuan Dia punya view Gila-gila punya view tuan-tuan kan? Dia kata dia tak pernah dapat macam ni Dan bila kita tengok Kenapa? Sebab sebelum ni dia belajar kat YouTube Cara nak live belajar kat YouTube Kan? Tak salah Tuan-tuan Greedy algorithm ni tak salah Tapi you akan stuck somewhere You akan stuck somewhere dan kita perangai kita betul lah nak cari jalan mudah kan. Jadi saya nak lukis sikit pada anda supaya anda uh, kan kan anda uh, ada lebih pemahaman lah tentang benda ni. Okey eh saya dah cerita tiga cerita dah. Saya nak lukis pula tuan-tuan supaya anda lebih faham pula. Boleh eh kejap tuan-tuan eh saya sedang adjust kejap kertas saya ni kan komak-komak pula. Okey tuan-tuan eh perempuan jom tengok sini kejap. Ha. Okay. Tuan dan puan, saya nak tunjuk dengan tuan dan puan tentang apa yang berlaku kan. Okey. Uh, bila kita ni kat sini kan. Kita ni dekat sini. Okey. So apa yang berlaku bila kita nak buat sesuatu kan, kita ada apa yang dipanggil panggil uh, jalan mudah. Satu lagi saya gelakkan dia jalan mudah jauh. Okey. Tuan dan Puan cuba tengok eh. Apa masuk dia ya. Eh? Okey. Uh, saya lukim macam ni eh. Okey. Ah. Uh. Ah uh. uh, ini bukan MLM eh, bukan MLM eh. Jangan salah faham eh. Bukan MLM. Okey. So, yang ni Okey cantik. Okey, jalan mudah macam mana? Jalan mudah, tengok eh. Sebenarnya kita ada jalan mudah. Di mana jalan mudah ni uh, saya letak 8 dekat sini. Okey, ini kiraan matematik tuan-tuan kiraan matematik eh. Ini pula 5. Okey. Kalau anda tengok, anda akan pilih mana? Kalau ikut skor, mestilah anda pilih benda ni. Betul tak? Sebab dia 8. Boleh tak? Ya, kan? Tapi tuan-tuan tak perasan, kadang-kadang dia ni 8, lepas tu dia 5. Lepas tu dia empat Kan Which is Kalau dicampur kan Lapan Campur lima Campur empat Bersamaan dengan Tujuh belas Betul tak Kan Dan kenapa anda pilih jalan ni Sebab nilai awal dia Anda nampak besar Lapan So uh, Bila anda pilih satu jalan tu Untuk berjaya dalam satu benda tu Anda akan pilih Uh, jalan yang mudah kan Betul tak Sebab anda nampak dah Kalau aku buat macam ni Terus aku boleh dapat jawapan Tetapi Dalam most cases Dalam kebanyakan cases Tuan-tuan dan puan Dan kenapa anda tak milih jalan yang uh, Jauh ni Sebab lima kan Tetapi tuan-tuan Sebenarnya anda tak perasan Mula-mula je dia sikit kurang Lepas tu dia sepuluh Dia boleh pergi kat sini Boleh pergi kat Dua uh, belas Jadi tuan-tuan dan puan uh, Yang ni Lima Campur sepuluh Campur 12 bersamaan dengan uh, 27. So, uh, yang ni lah yang menjadi perangkap pada anda. Nih, kan? anda suka ambil jalan mudah untuk buat sesuatu sebab anda rasa anda boleh capai dengan mudah. Lagi-lagi uh, orang zaman sekarang kan, orang-orang dipanggil the youtuber, orang-orang yang uh, belajar benda-benda ni kan. kan dia suka ambil jalan mudah lah. Which is 8 campur Lima campur empat jadi dua belas Manakala kenapa dia tak pilih awal tu jalan lapan Dia pilih lima Senang saja dia nampak Alah ini tak sesuai kan Tapi selepas itu adalah sepuluh dan dua belas Di mana dia boleh cepat Yang ni lah dia panggil Kita akan start kat tujuh belas Tetapi kalau dua puluh tujuh Lama kita baru start Ataupun kita boleh pergi jauh lagi lah So tuan dan puan Inilah benda yang saya nak share dengan tuan dan puan Kenapa kita start Sebab kita ada satu masalah Kan Masalah dia adalah uh, Kita suka pilih jalan mudah Kan uh, Memang kita perangai kita suka pilih jalan muda lah Antara yang paling mudah adalah Bila kita nak uh, Apa ni Bila kita nak belajar tentang internet kan Contohlah kan Saya ada satu lagi cerita Bila kita belajar tentang internet kan uh, Apa kita buat Jalan mudanya apa Tak payah belajar Upah orang je Betul ke betul Betul lah dan bila you upah orang apa jadi? Orang tu terus tu buat You pun boleh skip you punya proses belajar lah Konon-kononnya Tetapi percayalah Saya jumpa ramai orang Yang dia upah orang Yang akhirnya orang tu tinggalkan dia Dan dia stuck lah Dia stuck Dia stuck tuan-tuan dan -tuan, perempuan So bila benda ni berlaku uh, Itu pasal lah Kita ni banyak sangat kekecewaan dalam hidup kita dan akhirnya kita memilih untuk apa? Untuk salahkan orang je lah Itu jalan paling mudah lah sebenarnya Salahkan orang dan apa ni uh, Backup pondok tu jangan lupa Nampak juga oh, yo. Kan? <tongan> Itu bukan back tu Bukan back saya Back siapa tau tu kan? <tongan> Betul lah ha? Saya pun tak tahu lah ha? Masih bagi ingatkan kan? Bagi tahu Saya ni pelupa sikit kan? <tongan> Suka tinggal barang Okey Tuan dan puan, Assalamualaikum. Faizul Ikuan di sini. Hari saya nak cerita tentang kenapa kita start dalam hidup kita. Saya dah bagi tiga cerita. Kisah tentang isteri dan tal, Sri uh, Kuih Sri Muka. Kan? <tongan> Uh, okay First of all Kenapa kita stuck dalam hidup kita One of the reason adalah Because of greedy algorithm Okay Macam mana nak fahamkan greedy algorithm tu Saya dah bawa tiga cerita dah Cerita pertama adalah tentang Sri Muka Cerita kedua adalah tentang Macam mana saya belajar saham Cerita ketiga adalah Tentang uh, Apa ni Tentang kisah Seorang alumni saya Yang call ni Okay So Kalau anda faham tiga-tiga kisah ni Sebenarnya anda boleh pergi lebih jauh sebenarnya ha, kan? Tapi itulah orang kita orang kita okay. Sekarang saya nak tambah lagi satu kisah Supaya anda lagi faham dan faham dan faham Siapa yang tak, tak faham ni sebenarnya Tak faham sungguh PM saya, saya cuba bantu pada anda lah okay? Uh, jangan call PM je lah kan Banyak sangat call lah saya pun meneng okay? Okay? So tuan uh, Kisah ni berlaku pada saya sendiri okay? Di mana uh, Pada tahun 2014 Saya mengalami krisis berat badan ha, Krisis berat badan kenapa? Berat badan saya meningkat lah tuan-tuan dan puan Sekarang ni pun dah mula meningkat dah kan, kan? Ha, Tapi tak apa Saya dah tahu formula dia InsyaAllah Dia cuma tak nak mula je kan? okay? So apa yang berlaku adalah Saya cuba nak kuruskan badan okay? So Orang biasa nak kuruskan badan ni kan? Dia dah tahu dah Sebenarnya Kaedah kurus badan yang betul adalah Jaga makan Dan juga kena pergi bersenam Nah Dua benda ni susah ke senang? Jalan mudah ke jalan jauh? Jalan jauh. Betul tak? Sebab bukan senang nak jaga makan ni. Kawan duk tiba eh. Kan? Lepas tu pula nak bersenam. Perlukan ke effort tuan-tuan nak bersenam. Nak pakai kasut. Nak pakai stokin. Nak berjalan. Kan? Kan? Nak. Dia perlu effort lah kan? So apa yang saya buat? Saya pun ambil lah. Uh, apa dia panggil apa? kan uh, ada dia orang jual. Uh, Shelek-shelek yang uh, apa ni, Boleh kuruskan badan ni Jus, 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 jus Yang boleh kuruskan badan ni kan So apa saya buat Saya pun gunakanlah benda tu Untuk pun tahu anda Untuk satu minggu pertama Untuk dua minggu pertama Menjadi tuan-tuan Berat badan saya kurang Dan tuan-tuan tahu tak Kenapa berat badan saya kurang Dia panggil tuan-tuan uh, Satu efek Saya dah lupa nama efek dia Bila kita Contoh kita makan Panadol Kita akan rasa kita Apa ni Sihat dah kan So macam tu juga yang berlaku pada saya Kan? Bila makan uh, jus tu, jus tu saya tak nak sebut nama jus tu kan. Bila kita makan jus tu tuan-tuan, automatically sebenarnya kita kurang makan. Betul tak? Berbanding dengan sebelum-sebelum ni sebab kita rasa takkanlah makan jus tibai nasi kandar 2 3 kali. Memang dah tak jadi kan. Tetapi eventually sampai satu masa tu saya stuck tuan-tuan. Saya stuck. Saya tak tahu nak buat macam mana. Kan? Saya cuba juga, juga, juga cuba guna produk-produk lain pun stuck juga. Sampailah saya hadir satu kelas tuan-tuan yang di mana dalam kelas tu dia ceritalah sebenarnya tak ada jalan mudah untuk kuruskan badan. Memang jalan dia adalah kena begini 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 kan. So saya pun start amalkan tuan-tuan. perkara -tuan. pertama saya buat saya beli basikal. Susah tak beli basikal? Jalan jauh tak? Jalan jauh. Betul tak? Dan saya pun jaga makan. Alhamdulillah tuan-tuan, boleh kurang sampai 25 kg dalam masa 6 bulan. Kan? Nak cerita apa tuan-tuan? Nak cerita apa? Kita ni greedy algorithm Okay Assalamualaikum uh, Faizul Ikhwan di sini Saya dah cerita panjang lebar dah Anda kena tengok saya punya uh, Apa Rakaman saya semula sebenarnya kan Nak cerita Nak cerita apa tuan Kita kenapa kita start dalam hidup kita Sebab kita ada masalah Antara penyebab dia adalah greedy algorithm Saya ada banyak lagi sebab Nanti besok lusa saya bawa sebab-sebab ni Tapi Kenapa saya bawa greedy algorithm ni Sebab rupa rupanya Perkongsian saya minggu lepas Dijadi bahan ni, perbualan dekat sebuah pusat hemodialisis So itu pasal lah kan Rupanya ada orang tengok live saya Dan saya pun ambil peluang Dia orang kata kenapa macam ni Dia orang hijang. So one of the yang dengar perbualan tu adalah kawan saya Sahabat baik saya tuan-tuan Banyak bantu saya dalam hidup saya kan nama dia Haji Nazri kan Tuan-tuan doa, kita doakan Haji Nazri sembuh tuan-tuan eh Okay So tapi yang bestnya pun tuan-tuan eh um, uh, jadi itulah saya memilih untuk bagi penerangan pagi ni tentang benda tu sebenarnya. Moga-moga tuan-tuan uh, anda dapat banyaklah kebaikan-kebaikan uh, dia tuan-tuan kan. Dan uh, apa? Uh, anda dapat manfaat dia lah tuan-tuan dan -tuan, puan. Okey. So tuan-tuan, uh, ada lagi dua kisah untuk terangkan tentang greedy algorithm kalau anda boleh sabar. Uh, pun, <laughs> anda sabarlah kalau anda tak boleh sabar tuan-tuan. Uh, anda kena cari Apa ni lah Kerja Okey Tuan-tuan Kisah seterusnya Untuk fahamkan greedy Algorithm Yang berlaku dalam hidup Yang berlaku dalam hidup saya Maksud berlaku dalam hidup Adalah apa tuan-tuan Yang berlaku di sekeliling saya Tuan-tuan dan -tuan, puan Tuan dan puan Saya perasan Dalam bidang Mengajar ni Ada setengah golongan ni Tuan-tuan Dia suka tiru Orang tu Bulat-bulat Sampai Apa ni Kadang-kadang ada benda ni berlaku Saya kadang, -kadang tak salahkan mereka Tuan-tuan eh Sebab Mungkinlah mereka ni tak nampak jalan Saya sendiri pun tak marah dengan mereka ni Cuma kalaulah tuan-tuan boleh faham benda ni Lagi bagus lah kan Apa jadi tuan-tuan Jalan paling mudah untuk kendalikan program adalah Tiru program yang lain buat sebiji-sebiji Betul tak? Tapi percayalah tuan-tuan eh? One day you going to get stuck Kenapa jalan jauh dia tetap you kena buat research and development sebenarnya Masa kami buat rahsia ceramah mukau tuan-tuan eh? Saya ingat lagi 2016 kita mula buat rahsia ceramah mukau Tuan-tuan tak tahu the amount of effort dengan orang-orang yang saya pergi jumpa. Saya ingat lagi guru saya seorang lagi seorang ada dekat Seremban, tuan-tuan. Setiap minggu saya berulang balik jumpa dia. Saya kata, "Tuan, saya nak buat benda ni, tuan." Tuan rasa macam ni, boleh pergi jauh ke, tuan? Tuan dia kata, "Tak boleh. Ini semua tak boleh pakai. Kau patutnya buat begini, begini, begini. Orang kalau nak belajar dengan kau, kau terus bagi jawapan je. Kau jangan main tepi-tepi ni semua." Kan? Kan? Ha, so saya pun buat banyak research. Hasil daripada tu saya memilih jalan jauh. Kan, bila memilih jalan jauh tuan-tuan, alhamdulillah lah produk kami rawat ceramah muka sampai sekarang boleh bertahan walaupun tak adalah macam produk orang lain kan. Kan? Tapi uh, kami masih boleh bernyawa especially during PKP ni kan, boleh bernyawa lagi kan. So nak cerita apa tuan-tuan eh? uh, perkataan greedy algorithm ni refer tu apa? Kita ke apa dia? Apa apa jalan keluar, apa jalan keluar? Jom kita cerita jalan keluar tu tuan-tuan. Eh? Jalan keluar senang saja. Bila you nak buat sesuatu dalam hidup you You tulis dalam kertas tuan-tuan eh. You tulis yang kertas Apa jalan mudah Apa jalan sepatutnya Sebab kita sebenarnya tahu jalan sepatutnya Contoh kita, kita nak melabur saham Jalan sepatutnya adalah kita kena belajar tentang saham Even though kalau kita dapat sesuatu yang by call Kita kena duduk dan fikir sebenarnya Kenapa jadi macam tu, kenapa jadi macam ni Yang ni yang kita patut buat tetapi akhirnya kita ni greedy, tamak, tamakkan benda yang mudah. Kan kita suka benda yang mudah, tamakkan benda yang mudah. Dan rupanya tamakkan benda yang mudah itulah yang menjadikan kita stuck dalam hidup kita. Okey? Dan bila kita stuck apa akan jadi pada kita? <tuk tangan> tak jadi apalah tuan-tuan kan Go back to square one Go back to square one You ni pemula yang bagus kan? Bukan penghabis yang bagus lah kan? Jadi yang ni lah benda yang cakap Yang saya cakap So Whenever you You nak buat Start buat sesuatu Kan My My uh, Apa ni My answer itu adalah You cuba duduk sejenak fikir Kan Jalan mudah apa Jalan sepatutnya apa Ambil jalan sepatutnya Untuk membuat sesuatu Kalau you nak start Buat bisnes kan Jalan mudah apa Terus start bisnes Betul ke betul Betul tak Tetapi Bila you Nak apa ni Memilih untuk belajar Tentang bisnes tu Kan? Uh, lengkapkan diri dengan bisnes tu dan you insyaAllah you boleh pergi jauh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat saya Jas. Apa khabar Jas? Oh ni Jas ni orang kuat Jasri ni. Orang kan? Orang Pahang eh? eh. orang Pahang pula. Dulu kerja kat Sabah Jas. Terima kasih join saya. Tuan dan puan. Uh, Assalamualaikum. Uh, Faizul Ikuan di sini. Hari ni hmm. saya nak cerita tentang kenapa kita stuck dalam hidup. Kan? Dan uh, saya dah bicara panjang dah. Ada empat kisah. Uh, antara sebab kita stuck dalam hidup kita Kerana greedy algorithm okay, kan? Apa tu greedy algorithm? Satu kaedah problem solving Yang mana kalau anda belajar Anda boleh tengok lah dalam YouTube semua Tapi percayalah You akan sakit kepala lah tuan-tuan Saya sendiri ambil masa Dua hari untuk hadamkan benda-benda ni semua kan? Tapi sebenarnya kaedah tu sebenarnya digunakan dalam uh, Apa ni? Problem solving method Di mana greedy algorithm ni uh, Digunakan untuk solve the problem Cumanya dia kalau kita gunakan greedy algorithm kita kena tahu cabang dia kat mana. Cabang dia kat mana nak guna tu kan. So tapi ramai orang tak belajar tentang benda tu. So akhirnya dia terperangkap lah. Tuan dan puan uh, on the way ke Mabul Jas. <laughs> ya Allah. Ustaz Yaakob Isra ajak saya tu. Tapi itulah saya ni. Selain cari rezeki lah Tuan Jas. Tuan Jas dah okey dah. Kan? <laughs> Doakan saya Tuan Jas eh. Okay. So tuan dan puan uh, itu kisah Uh, yang saya nak kongsikan dengan anda hari ini kan kalau anda ada apa-apa persoalan ataupun ada benda yang tak clear khas tentang topik ini tuan-tuan bolehlah type kat sini nanti saya cuba jawablah sebaik mungkin boleh eh so tuan-tuan ada empat kisah yang apa ni uh, saya ceritakan uh, sepanjang tadi tu untuk anda fahamkan tentang greedy algorithm dan moga-moga tuan-tuan dia memberi pencerahan pada kita dan keluarkan kita daripada uh, kawasan yang kita stuck dalam hidup kita boleh eh jadi tuan-tuan uh, tolong share like tuan-tuan dan puan uh, uh, live saya ni. Moga-moga ada orang boleh dapat manfaat. Moga-moga kita berjaya keluar ke orang daripada tempat yang mereka stuck ni semua. Ikuti minggu-minggu uh, setiap pagi 7.30 pagi saya akan share dengan anda. Uh, untuk minggu ni saya memilih uh, tajuk kenapa kita stuck dan hari ni saya memilih top uh, apa ni sebab dia adalah kerana greedy algorithm Besok insyaAllah saya akan kongsi yang lain Dan lain dan lain Moga-moga tuan-tuan Anda boleh dapat banyak manfaat Dan kita pergi jauh dalam hidup kita tuan-tuan Tuan-tuan dengar sini betul-betul eh Ini eh Tuan-tuan tahu tak Kita Kadang-kadang orang-orang hebat Maksud orang, -orang hebat apa pun ceramah yang terkenal Kadang-kadang kan, -kadang, Pun juga stuck di satu tempat Saya tahulah tuan-tuan saya, saya tahulah Saya tahu Kan Sebab saya sendiri pun kena benda macam tu Walaupun tak hebat mana pun Kan Dan saya pernah jumpa ramai orang tuan-tuan Even guru-guru saya tuan-tuan guru-guru -tuan, eh? saya, saya ingat lagi tuan-tuan masa PKP tuan-tuan masa PKP kan ada guru-guru yang dah otai tuan-tuan. Otai maksudnya apa tuan-tuan eh? Dia orang ni tuan-tuan uh, memang bisnes dia orang dah bagus gila dah tuan-tuan Perempuan. Tuan -tuan, kan? Uh, dan mereka ni uh, kata orang tu ini adalah orang yang saya belajar dengan dia tuan-tuan. Kan? Mereka ni pun masa PKP tu mereka hubungi saya dia kata Faizul, boleh tak Faizul share dengan saya this internet things ni kan how training uh, involve dekat internet ni semua macam mana uh, all these things ya kenapa mereka nak belajar benda tu sebab mereka pun stuck di satu tempat Mas, maksudnya apa tuan-tuan di mana pun tahap anda di mana pun peringkat anda there will be a time there will be a, will a time tuan-tuan ya -tuan, eh? you going to get stuck even though even though you lah yang bercerita tentang Uh, vision board lah Bercerita tentang Anjakkan paradigma lah Kononnya kan Konon-kononnya aja cerita paradigma Apa You pun kena sekali Sebab you di bumi yang sama Bumi Allah tuan-tuan Memang you kena sekali lah Benda-benda ni Jadi bila you stuck Jangan lupa tuan-tuan dan -tuan puan Ingat pesan saya ni Moga-moga dia boleh bagi kebaikan pada kita Okay So jumpa lagi tuan-tuan dan -tuan puan Terima kasih kerana join saya Nur Zayan, kan uh, Zaki MJ Azrin Terima kasih kerana join saya Uh, Isha, terima kasih kerana join saya ya. Nurul Sofia, uh, Fidal Farabi, apa cerita? Kita punya kick aktiviti. <laughs> Syako, terima kasih Syako kerana join saya Syako. Uh, Azila, Ibnu Jawahir, terima kasih kerana join saya. Tolong share dan like tuan-tuan eh. Okey, dan uh, apa ni? Dewaraj, uh, Tuan Haji Muhammad Asri, guru saya. Apa khabar? Eh, kan Hariati Abu Hasan, uh, Nur Hasida, Fidaus uh, tu just, terima kasih Just uh, have a nice trip. Haji Asri have a nice trip to Mabul. Kan angkat gambar sikit eh. Hantar gambar sikit Ada rezeki besok bolehlah saya join Kan kan, kan? Ah, Ahmad Zaidi Terima kasih Ahmad Zaidi uh, ah, Kerana join saya uh, ah, Kan Nur Zaidi Terima kasih eh. Razif BTC Terima kasih kerana join ah, Izzah Iza Syam Thank you for joining me uh, ah, Arif Masudi Terima kasih eh. Ati Norhayati, Thank you for the good signal ah, Tuan Zaidi subuh datang InsyaAllah tak jumpa saya Tuan Zaidi eh. Okay ah, Bahagia kan Kan Terima kasih lah bagi kerana join pagi ni Eliza Razak Terima kasih Eliza Haa uh, kan uh, Nadia Azman Terima kasih kan Dan ramai lagi lah tuan-tuan dan puan, eh Okay So Moga-moga uh, perkongsian saya ni Boleh memberi manfaat uh, Tolong share Tolong like uh, Tolong buat apa saja Kan Yang boleh buatkan sama -sama. Besok pagi jangan lupa Kita jumpa balik 7.30 setengah pagi Saya akan cerita tentang benda baru pula Kenapa kita start dalam hidup kita Dan kalau anda tak clear tentang Kenapa kita start Haa uh, PM saya. Saya akan bagi anda lebih personal view sikit. Uh, tapi kalau saya lambat jawab, minta maaf tuan-tuan. Eh. Saya akan cuba jawab lah. Okay. So, terima kasih tuan-tuan dan -tuan, puan uh, Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Okay. Bye tuan-tuan. Bye-bye. -tuan. bye Banyak-banyak. Bye. Terima kasih lah tuan-tuan. Eh. Terima kasih banyak lah, sangat. Okay.